Okay, good morning everyone. So, boleh dengar suara saya, bagi saya apa? Biasa bagi apa? Kalau Sifu Datuk Desmond bagi satu boleh dengar boleh dengar suara saya. Hi Mr. Weswa. How are you? Long time no see. Okay. So, yeah, Mr. Saravanan. Oh, Lily, hi. Okay. Hai Fiona, hai Eddie, hai Du Abun. Apa khabar semua? Okay, so Lee sangat bersyukur sebab dijemput oleh Sifu Sean and Olive untuk bagi talk hari ini. So kita akan fokus pada macam mana kita boleh buat satu uh, presentation yang efficient. Okay, so siapa buat apa GEP hari-hari? Kalau ada, you letak 3 boleh. Every day kamu ada GEP. Oh, every day sejak kamu join. Bagi 3 boleh dalam chat box. Okay? So, jujur sajalah, jujur. Oh, dia tak marah pun, dia tak ada marah. Okay? Hanya everywhere So, 3 orang saja Oh. Okay? Ada. Saya repeat siapa ada buat GEP every day? Okay, every day satu kali ke dua kali, bagi saya 3 dalam chat room. Boleh tak? Okay. So tajuk hari ini adalah efficient GEP. Tapi sebelum efficient ataupun effective GEP dari chat box pun kita tahu. Saya nak terima kasih sebab semua sangat jujur. Okay. So kalau tidak ada hasil, bukan kamu tidak hebat, hanya action kamu tak cukup banyak. Okay. So kelas malam ini sangat senang. So cakap lebih GEP every day. Okay. So thank you Sean. Itu saja my talk, very effective. Oh, ramai orang masuk dia mau ambil tips tau. Okay, macam manalah, boleh closing terus lah, boleh apalah, boleh cepat lah. Okay, tetapi kita tengok di sini tak ramai pun GEP hari-hari. So kalau ini pun kita tidak boleh catch up makna saya, kalau kita tak boleh disiplin ataupun kita tak, we don't love our forever business, itu adalah sebab kita lambat ataupun kita tak boleh berjaya. Kalau you faham apa saya cakap, bagi saya 2, okay, two, okay. So if you love something, you will do it every day. I repeat, if you love something, you will do it every day. Understand? Okay, kalau kamu betul-betul jatuh cinta dengan business forever, kalau kamu betul-betul jatuh cinta produk forever, kamu akan share every day. So sebelum kita masuk topik kita effective GEP, so sepatutnya Lee tak ada banyak tips lah bagi kamu, tapi kamu mesti faham, jika kita tak jatuh cinta dengan forever living, kita akan down. Okay, so bermakna you tak akan continue lah. You akan stuck dalam satu situasi yang sangat buruk. Okay, so mungkin senang letih lah, upline call pun tak mau jawab lah. Itu ada berlaku dalam grup saya juga. Okay, so find a reason why you love forever business. I think itu sangat penting sebab Lee sudah dalam business 9 tahun. Okay, tak lama, tak panjang, tak pendek, tapi kalau boleh buat satu business selama 9 tahun, saya rasa itu I must be a forever lover, you know. Saya mesti jatuh cinta dengan forever, sudah patah, sudah kahwin. So itu sangat penting. Okay, so kalau kamu tidak ada GEP hari-hari, boleh tulis 5 sebab kenapa saya tak ada GEP hari-hari. Okay, tak ada masa, biasalah. Saya sudah tahu jawapan. Tak ada masa, tak dapat cari kawan. Okay, so itu
kalau orang biasa dia akan bagi jawapan yang biasa-biasa. Okay? Tapi saya rasa hari ini, malam ini, kita yang masuk sini semua adalah leader, betul tak? Kalau saya nanti cakap ada kasar sikit, tapi jangan jangan rasa sedih ke, okay? Tujuan saya bukan nak marah ataupun apa, tapi kita memang, Lee memang stand for forever. Okay, so saya nak forever jadi lebih baik. Oh, itu sangat penting. Okay, so sudah sedia nota. Okay, so kamu boleh tulis lah. Why must I share forever every day? Kenapa saya perlu share forever GEP hari-hari? Oh, you boleh tulis 3 ataupun 5 sebab. Itu sangat penting. Okay, so itu homework. First homework, why must I share forever every day? Okay, kenapa saya perlu sharing forever GEP hari-hari? Okay, so kalau kamu tak boleh jawab, okay, go back to your upline. Okay, itu adalah coaching yang upline kamu perlu bagi. Okay, kalau tak boleh jawab, ayo, kenapa saya perlu buat forever? Kenapa saya perlu share hari-hari? Okay, itu coaching upline kamu akan bagilah. Okay, so topik saya hari ini sangat simple adalah effective business talk. Sebelum kita masuk efektif, kita perlu buat business talk dulu, yang selalulah, jangan saja efektif. Walaupun saya bagi tips-tips yang bagus, nanti kamu tak ada pergi buat sharing pun tak guna tau. So kita masuk belajar minggu-minggu ataupun bukan di sini saja, BO Group punya System Day, sebab kita nak improve kita punya life, kita nak buat sesuatu untuk keluarga kita. Dan kita nak ubahkan kehidupan kita diri sendiri. So kalau kita tak praktis, itu memang bazir. Bazir masa kamu, bukan bazir masa saya. So tujuan saya share saja, sharing. So nanti saya akan break down. Kalau Lee pergi keluar, ada beberapa jenis orang sahaja. Actually bukan complicated sangat. So cara saya present pun sama saja, senang. Demo kita mesti buat. Demo GEP book mesti ada. Tapi as I mentioned, kamu mesti perlu tahu siapa prospek kamu. So ini sangat penting. Ramai orang baru macam Lila dulu. Saya baru join Forever. Saya nak share sikit. Dulu baru saya join Forever, satu prospek saya mesti guna 2 jam. Sebab saya akan bentang A to Z, tak akan miss punya. So A to Z 2 jam. Siapa dengar GEP 2 jam boleh tidur punya. So actually Lee dulu tak tahulah. Saya rasa apa yang saya tahu semua saya mau share pada orang. Tapi tak semestinya orang itu appreciate. Dia mungkin sudah tengok handphone. Masih saya cakap tau. Dia sudah macam ni masih sudah tengok handphone Saya masih cakap tau. Saya masih cakap. Tapi dia tak dengar. So itu kesilapan yang saya buat. Sebab Syed Ahmad betul So siapa audience kamu? Sangat penting. Siapa kamu jemput? So untuk Lee sangat senang. Kalau kamu mau tahu siapa dia, mesti kita dengar dulu. Good GEP comes from listening. Sebelum saya cakap, ramai leader dia suka cakap tau. Ramai orang baru wah dia sangat excited. Dia suka mau sharing. So orang itu dengar ke tak dengar dia tak kisah. Itu pun betul lah, tapi betul separuh. Sepatutnya untuk saya yang sangat efektif punya, saya mesti dengar. Saya akan guna 10 hingga 15 minit dengar situasi dia sekarang. Macam semalam saya baru jumpa satu kawan, dia baru masuk satu kilang dia ambil satu kilang tau. Itu orang tua mau jual, dia ambil. Lepas tu pekerja dia tak cukup sampai dia perlu tidur dalam kilang tu. So itu saya sudah nampak dia punya, dia ada 2 anak
So dua anak itu dia perlu mesti tinggal dekat rumah, lepas tu tidur dekat kilang sebab pekerja tak cukup. Nanti mesin rosak pun dia mau bangun kasih bikinkan. So saya dapat dengar ini, saya sudah faham. Okay, orang ini umur 40 Okay, so dia kata dia mau jual ini bisnes sebab ini memang tak ada life Dari sini saya sudah dapat poin-poin yang dia bagi saya. Okay, bukan saya mau apa, tapi dia sudah bagi saya. Dia sudah kata dia punya kesusahan. Okay, dia punya pain. So kita balas balik dengan forever lah. Kita balas balik dengan forever. So sama saja saya tunjuk GEP, saya kata Lee sudah 9 tahun. Okay, Lee pun ada kilang contoh macam tu. Lepas tu saya tahu situasi kamu memang bukan yang dalam keadaan yang bagus. So dengan forever Lee dari situasi yang similar sekarang sudah jump out. Okay, dan 9 tahun saya tak balik kilang saya. So itu cerita yang saya cerita semalam. Okay, setiap prospek dia mau dengar punya benda dia memang tak sama. Okay, so macam kesilapan yang saya buat dulu, saya memang guna satu cara saja cakap. Okay, saya harap semua orang boleh faham. So tapi itu memang tidak efektif lah. So untuk Lee selalu kalau GEP dalam otak kita sangat senang. Dalam otak saya sangat senang. Saya guna ini. Siapa tahu ESBI, boleh type ESBI tak dalam chat box. Siapa betul-betul faham ESBI? Okay. Saya masih ingat dulu saya sebab saya pun E dengan S, saya punya sikap, saya punya minda, otak, saya setting dia E dengan S. Sebab saya tidak ada pengalaman dengan B dengan I. So dalam otak saya pemikiran saya E dengan S. So saya tidak boleh berdiri dekat kuadran B ini business owner untuk bagi presentation. Kamu faham apa saya cakap? What is GEP what is GEP? Okay, Mr. Saravanan. GEP means Global Entrepreneur Presentation. Okay, kalau kamu ada itu GEP book, so kita akan bentang 3 benda dalam GEP. Company background, product dengan marketing plan. Okay, ini 3 benda. So termasuk kita punya demo lah 4 benda. Termasuk closing 5 benda. Okay, tapi amat penting kita akan cerita apa itu forever, apa forever jual, macam mana forever bayar bonus, nak mula business forever berapa, modal dia berapa, lepas tu 5 step. Itu GEP. GEP is to present the business. Okay, so semua prospek yang saya jumpa hanya 4 jenis orang sahaja. Tak kisah dia umur berapa, dia sudah dia anak berapa. Saya tak berapa kisahlah. Okay, yang saya memang tengok kalau dia kerja, dia adalah pekerja. Okay, dia tidak ada masa, tidak ada wang. Tak cukup masa, tak cukup wang. Ini tentu punya tahu. Ada siapa sini masih kerja sama orang? Ada pekerja? Ada. Kalau ada bagi E. Masih kerja dengan orang. Lily. Lily. Siapa lagi? E. Satu orang saja kerja. Lain sudah pencen. Wan Arif. Hai, Wan Arif. Elaine, Jimmy. Okay. Okay. So, tak apa. Tak ramai, 4 orang. Kalau kamu rasa apa yang saya sebut sekarang adalah betul, you bagi saya 1 boleh tak? Kalau kamu E lah. Tak cukup masa, tak cukup wang. Betul. Tengok, sama punya. Sebab saya tak pernah tengok employee dia ada banyak wang, banyak masa. Tak ada. Sebab dulu Lee kerja sama orang. Maybe Mr. Saravanan also working for people. So, tak cukup wang, tak cukup masa. So, ini kategori 1 tau. Tak kira dia umur berapa, dia umur 20 ke, dia 60 ke, dia perempuan ke, dia lelaki ke, tak kisah. Janji dia E, saya letak. Saya sudah tahu apa masalah dia ada.
Okay, so ini satu kategori. So nanti saya akan deepkan, saya akan cerita lagi. So kategori nombor 2 adalah ini S. Nampak ini S? Oh, orang S dia biasa kebiasaan. Siapa sini S? Boleh bagi satu S tak? S. S. Siapa sini self-employed? Ada bisnes sendiri. Buka jual kuih-kuih muih-muih sendiri, ataupun ada kedai runcit sendiri, ataupun ada apa? Tak ramai sini. Oh, sini sangat kurang. Zana kacang. Jual kacang Zana kacang. Betul Zana kacang. Syed Ahmad, okay? So really no life still working Lily ini E memang masih working. Nampak tak ada masa benar. Tapi ada masa masuk Zoom mau belajar. Nampak ini semangat dia. So, kalau S, okay, you boleh tanya Zana Kacang, Fiona dengan Syed Ahmad. Oh, mereka mesti akan cerita, ayo, saya tak ada masa lah, saya tak ada masa lah, saya tak ada masa lah. Oh, so itu masalah orang S, self-employed. Contoh doktor, lawyer, ataupun jual burger punya, jual roti canai punya, semua dia ada masalah ini. Dia tak cukup masa. Mungkin wang bukan priority dia tau. Tapi dia cari masa. So kebanyakan dalam dunia ini E dengan S okay, E dengan S ada 90% tau. 90% ada E dengan S. Kalau you tak percaya, esok you boleh keluar, you tanya kawan kamu kerja ke tak kerja. Kalau tak kerja, you ada buat bisnes sendiri. Dia mesti kebanyakan dalam kategori inilah. Okay? So mindset mereka mesti, saya mesti mau kerja kuat sebab saya nak cari wang. So saya perlu ambil masa cari wang, ambil masa cari wang. Ini dua orang, dia ada masalah ini. So tak kisah Lee jumpa siapa, saya sudah tahu ini. So saya senang mau cerita sama dia. Okay? So sebab kebanyakan ada E dengan S, Lee akan cerita E dengan S. Okay, employee punya masalah apa? Tadi Lily sudah ada kata, Lily tengok chat box really no time, still working now. Okay, so apa keperluan dia? Apa keperluan employee? Siapa tahu apa keperluan employee? Siapa tahu keperluan employee? Yang kerja sama orang punya apa keperluan mereka? Okay, dulu Lee kalau kerja saya perlu lebih wang, itu sebab saya buat OT. Masa dengan duit. Wang Okey, nampak? Wah, sudah semua pandai Hasmida, oh hebat. Clement, Wijayadran, yes. Ismail, masa. Masa dengan wang. So, masa kita cerita forever, tapi ada satu masalah. Oh, tadi saya tanya, siapa ada buat GEP hari-hari? Okey, 3-4 orang saja. Dan 3-4 orang ini adalah CBM. Okey, ramai orang sebab dia sudah biasa dengan jadi pekerja macam Lee lah. Lee dulu masuk Forever pun saya dengan sistem otak apa saya spotlight sendiri dengan program kerja baru ada wang. Okey, saya tidak pandai planning dan saya kalau tak ada orang tolak saya tak jalan. So kebanyakan downline dia tak gerak sebab minda dia masih employee tau. Dia lupa dia belum hafal forever bukan kerja tau. Forever adalah business tau. Upline tak ada call saya, upline tak ada check CC saya sudah lupa. Sebab kalau saya kerja sama orang, bos akan cerita, Lee, hari ini kamu perlu buat ini esok perlu bagi saya, tidak habis tak boleh balik minda pekerja. Masih. Okay? So, ramai leader, kamu bukan tidak hebat tau. Tapi kita pegang itu pekerja punya minda sangat lama. Contoh contoh kalau sudah pension mungkin dia kerja 30 tahun tau. Itu sangat kuat tau. Itu minda, mesti orang push baru saya pergi. Kalau ini freelance punya business dia tak boleh. Dia tak disiplin, dia lupa. Dia lupa ini sudah jadi business dia. Itu sebab dia tidak tolak sendiri tau. Okay? So, betul, kalau employee, pemikiran dia mesti
Oh, dia mesti takut punya. Dia takut nanti keluarkan wang, nanti rugi, okay? Sebab employee ya paling takut rugi. Oh, saya buat kerja macam ini, saya dapat gaji macam ini. Mesti mau seimbang punya. Oh, kalau saya buat lebih pun tak gunalah sebab itu bos takkan bayar saya lebih. Ini minda yang sangat miskin tau. Oh, pemikiran yang sangat miskin. Okay? So, kebanyakan orang dia gagal bukan sebab dia tidak hebat, sebab pemikiran dia masih employee, okay, masih pekerja, okay. So employee punya masalah gaji tak cukup. Siapa ada sini gaji cukup punya? Siapa gaji cukup? Bagi 3 boleh. Gaji sangat betul. Gaji cukup, gaji. Ada. Dulu saya buat forever sebab apa tahu? Sebab Lee perlu bayar satu rumah installment 2,600. Tapi gaji 3,000 sahaja. So saya tinggal 400. 400 masa tu ada girlfriend lagi Okay? 400 pun boleh dapat girlfriend Gila. So itu masa saya bermula cari rezeki lah. Okay, so bersyukur Tuhan tunjuk jalan forever. Sudah lama 9 tahun yang lepas dan sekarang saya hidup apa yang saya nak lah, memang betul-betul apa yang saya nak. Okay, so gaji tak cukup adalah masalah pekerja. Okay, number 2, stress. Ada siapa stress? Kerja sama orang ada stress. Oh, ada orang yang tak stress banyak. Oh, esok mau pergi kerja, sangat happy. Ada? Ada. Siapa suka jatuh cinta mau pergi kerja banyak. Macam Lily lah. Lily belum balik lagi tau. Dia mungkin tak stress lah. Dia enjoy working lah. Oh, itu sebab dia masih dekat office lagi. So, stress. Ramai orang stress. Oh, tak cukup pun, tak happy pun dia mesti paksa dan sendiri pergi makan, pergi kerja. Oh, mana ada orang suka kerja? Betul, tak ada orang suka kerja. Dan walaupun mungkin kerja itu senang tapi tempat kerja tak happy tau. Oh, mungkin itu office ada banyak politik. Last month baru jumpa satu kawan dia kerja dekat mana? Kerja dekat Singapura. Dia kata itu orang Singapura otai-otai sangat tak boleh lah, tak boleh kerja sama lah. Dia rasa sangat stres. Walaupun gaji tinggi dia rasa dia tak happy. Oh, ini market sangat besar. Okay, number 4, tak ada masa bersama anak-anak ataupun keluarga. So ini pun keperluan pekerja. So ini 4 benda sudah boleh jual business forever tau. Okay, so kamu mesti dengar dulu, okay, apa dia paling perlu. Okay, mungkin dia gaji cukup tapi masa tak ada. Tapi gaji cukup mungkin dia stres. Okay, so kita boleh jual lah. Forever business dia tidak stres. Okay, forever punya business dia tak ada sangkut dengan satu tempat ataupun office. You boleh kerja sama kawan, sama anak-anak kamu. Online saja pun boleh. Okay, so kalau tempat kerja tak happy, forever tak ada tempat kerja. Kita boleh pilih saja siapa yang kita mau kerja sama. Okay, kita boleh pilih. Tapi dalam office tak boleh pilih. Kalau you jumpa itu kamu punya colleague kamu tak happy sama dia, you boleh suruh bos, buang itu pekerja. Tak boleh. So, sangat penting. Ini biasa kebiasaan kalau itu orang makan gaji, dia kalau saya mesti dapat ini point lah, 4 point biasanya. Kalau saya dengar, lepas saya dengar, mesti ini 4 masalah. Dia tak akan pergi tempat lain. So, apa yang kita boleh offer, okay, forever adalah satu platform yang dia boleh overcome ini 4 benda. Boleh faham? So, saya akan tunjuk GEP, tunjuk kita punya environment, tunjuk cara kita kerja dengan everyday activity, dengan forever, dengan happiness. Walaupun kita, sometimes kita pergi booth, sometimes kita pergi buat home party dengan seronok. Okay, dengan ada orang jual beli runcit pun kita dapat untung. So itu adalah apa yang kita boleh offer. So kalau kamu betul-betul dengar, kamu akan tahu apa dia mau. Jangan mau cakap sangat. Dengar dulu. Okay, so nanti kamu dengar, kamu boleh cubalah. Ini 4 benda. Mesti dia cari punya. Okay, so ini presentation yang untuk employee.
okey, pekerja yang kerja untuk orang, okey, makan gaji, boleh faham? Boleh faham? Oh, ini tips ini kamu rasa bagus tak? Kalau bagus, you bagi satu boleh dalam chat room. Oh, saya sendiri pun rasa bagus. Oh, Suhaini, thank you. Bagus ah. Bagus, bagus. Lagi. Yes, yes. Lain sudah tidur Okay. So, walaupun macam mana bagus pun, kalau kita tak sharing hari-hari tak guna. Tak guna. Ini tips boleh buang dalam tong sampah. Tak guna. Sebab kamu tak buat hari-hari. Oh, bukan tak jadi tau. Sebab tak jadi bukan sebab orang lain tak mau dengar. Tapi kita tidak konsisten, tidak pergi buat hari-hari. Okay. So, kategori nombor 2 adalah siapa? Okay. Thank you semua. Okay. Yang bagi tips. Saya harap nanti esok kamu sudah jumpa kawan, dah kerja sama orang. Kamu cuba dengar apa dia mau. Ini 4 benda. Takkan lari punya. Okay. So, kategori lain adalah S. Ada bisnes sendiri. Okay, ramai pekerja, ramai yang orang kerja sama orang, dia tak berani mau pergi cari S tau. Yang orang itu ada restoran lah, ada kedai baju lah, ada kedai runcit lah. Dia rasa takut tau. Mau cari ini bos, ini bos nanti boleh ke? Nanti dia tak mau lah sebab dia sudah ada kedai lah besar lah. Oh, dia sudah banyak wang lah, sudah ada kereta Mercedes lah. Inilah itulah banyak tanah lah. Oh, ini takut. Betul. Saya amat betul Betul. Yes. Oh, so jangan fikir dulu. Pergi buat dulu. Okey, apa mereka mau cari? Kamu perlu dengar dulu. Kita pergi cari bos, kita duduk, semua orang ada masalah punya. Okey, ini bos pun ada masalah. Okey. So, ini bos apa keperluan mereka? Ini bos biasa kebiasaan dia perlu sangat hebat tau. Contoh, dia perlu pandai account. Oh, dia perlu pandai kira apa? Kira gaji. Dia perlu pandai manage dia punya staff. Dia perlu buat banyak benda tau. Ini macam Superman tau. Superman punya kerja tau. Semua buat sendiri, betul. So, kalau semua buat sendiri, apa akan jadi? Apa akan jadi? Kalau ini orang dia sudah tidak ada dalam bisnes ini, itu bisnes mesti jatuh punya. Betul tak? So, kita sudah tahu masalah dia. Penat. Zana kacang. Betul penat Oh, kamu jual kacang ke? Penat tadi Zana kacang ada kata dia ada bisnes sendiri. Betul Ya. So, kamu tengok mesti letih punya. So, kita boleh nanti kalau apa yang saya sebut betul you bagi satu ini adalah apa? Masa tidak cukup. Oh, sama. Sebab ada buka kedai, ada rezeki. Tak ada buka kedai, tak ada rezeki. Oh, tak ada wang masuk lah. Okay? Itu masalah. Itu sebab dia mesti jaga dia punya kedai. Oh, dia mesti mau buka 24 jam lah, 12 jam lah. Tapi, walaupun dia nak buka banyak jam pun, dia ada satu masalah lagi yang paling besar. Pekerja tak cukup. Kaki tangan tak cukup. Oh, betul. Setuju. Kaki tangan tak cukup. Betul tak? Itu sebab jangan tengok itu orang sudah ada restoran, sudah ada kedai baju, kedai runcit, ada Mercedes kereta. Oh, jangan takut. Sebab mereka ada keperluan mereka. Okay. So, nombor 3 untung 100 kali. Tapi satu kali rugi habis. Tidak boleh tahan satu kali rugian. Sebelum saya cakap talk ini malam ini saya ada dinner sama kawan saya. Dia adalah petani. Okey, dia ada durian, dia ada itu jambu, dia ada itu cili, okey, dalam dia punya dusun saya tanya dia, macam mana hasil tahun ini durian? Dia kata, Li, langsung tak ada durian tau. Sebab banyak hujan. Okey? Oh, itu guava pun sama tau, guava. Oh, tak ada. Banyak hujan. Itu bunga tak jadi tau. Tak jadi apa? Jadi buah. So, untung tahun lepas perlu cover lah tahun ini.
Dia ada bagi itu fertilizer, okay? Dia ada upah pekerja mau jaga itu pokok. Itu semua cost. So, you jangan tengok mereka bagus. Ramai business self-employed tidak boleh tidur tau malam. Mau makan itu ubat tidur baru boleh tidur. Sebab stres sangat. Sebab dia tak tahu minggu depan ataupun bulan depan itu bisnes macam mana. Dia memang tak boleh kira. Lagi saya ada satu contoh lagi mereka pun buka kedai jamu. Okey? Kedai jamu ada produk yang masuk dalam kedai mereka tidak ada KKM. Oh, tidak ada itu sijil KKM tak lulus lah. Okey, mereka jual lah, sengaja jual. Masa itu KKM mari, okey, sudah nampak itu barang semua, dia pergi store dia, spot check itu saja kompau sudah dekat 20,000. Stres tak? Okey, dan keluarga saya kena saman betul. Okey, keluarga saya kita buka kilang, pekerja tak cukup. Mana kita cari pekerja? Mau apply, tunggu itu apa? Human Resource Department lambat kita mau apply banyak benda. Mau pergi interview lah, minta pekerja lah. Oh, tapi bisnes tetap mau jalan Apa kita buat? Kita ambil yang kosong punya. Oh, kosong punya dulu lah. Nanti itu apa? Custom datang habis ambil. Itu satu orang compound 15,000. Banyak stress everyone. Okay, you jangan tengok itu bos wah sangat happy ada kereta. No. Okay, tapi dia dengan forever kalau dia businessman ataupun business owner memang dia seronok, tak ada stress. Okay, so ini adalah keperluan mereka. Oh, apa satu business tidak ada stress? Forever living tak ada stress. Oh, kalau kamu ada stress bermakna something wrong lah, something wrong Oh, kamu stress sendiri lah, mau laju lah. Oh, duduk rumah fikir banyak lah, tak pergi. Oh, duduk rumah banyak fikir tapi tak pergi GEP lah. Itu akan jadikan kita stress. Okay? Upline tak akan jadikan kita stress. Kamu punya fikir terlampau banyak itu akan buatkan kamu stress sendiri stress. Boleh faham? Oh, ini adalah masalah-masalah dua jenis, dua type kategori ini. Sebab di dunia 80% adalah E dengan S. Okay? Oh, so kenapa kita mesti cerita business forever? Sebab forever adalah satu business dia boleh buat empat-empat. Mula-mula mungkin kita labur dengan dalam E punya masa 100%. Okey, nanti grup kamu sudah kembang kamu sudah boleh jadi E, boleh jadi S. Okey, sampai kamu jadi CBM, kamu sudah jadi B. Ataupun kamu sudah dapat wang CBM, boleh jadi I pelabur. Okey? So forever ada 4 semua ada. Dia bukan satu kategori saja. Dia 4 pun ada. Oh, macam Lee lah. Kadang-kadang pun perlu kita hantar produk. Oh, deliver produk, mau jumpa klien. Itu sangat biasa. Itu self-employed . Oh, kita kerja untuk diri sendiri . Betul. Oh, semua ada. Kategori forever. 4 ada. So, GEP, buku GEP sama saja. Dia tak akan ubah banyak lah. Oh, dia tak akan ubah banyak. Aloe vera, saya cakap pun aloe vera saja. Dia tak akan jadi magic aloe vera, tak ada. Oh, saya punya Maggi pun cuci sama saja. Tak ada lain. Okey? Amat penting kita perlu tahu apa keperluan dalam market. Okey? So, ada satu rahsia untuk berjaya dalam apa saja. Mau tahu rahsia? Mau tahu rahsia? Bagi satu boleh. Saya minum aloe vera dulu siapa suka rahsia untuk berjaya? Wah, semua suka rahsia. Siapa lagi? Wah, Azura. Hai Azura. Cindy, hai. Pauza. Pauza, apa khabar? Okay. So, kalau kamu betul-betul mau tahu rahsia, actually rahsia itu saya I review the rahsia. Practice is your ticket to success.
kamu perlu, you and me, kita perlu practice hari-hari. Okay, sampai hari ini masih practice. Okay, sebab practice itu bukan practice sesuatu. Practice itu adalah what we practice in our life. What we practice in our life. Okay, sangat penting. Oh, so tak pandai, tak apa. Lee pun tak pandai. Sampai hari ini pun tak pandai sangat. Tapi saya tak berhenti practice. Okay, so it's never ending. Oh, so sangat penting lagi. Oh, amat penting kita perlu practice rich mind. Minda yang kaya. Okay, rich mind. Kita mesti tiru macam mana orang berjaya, orang yang jutawan, macam mana mereka fikir. Okay, so sini berapa persen rich mind dalam dunia? 10% saja, tak ramai. Tapi poor mind duduk rumah fikir saja, ayo itu kawan tak boleh lah, nanti 3 bulan lagi saya tak akan jadi punya lah, susah lah. Ya, nanti itu kawan dia, saya cerita sama dia forever nanti satu kampung tahulah, tak ada kawan lah. Itu orang yang miskin dia fikir banyak-banyak tahu. Dia banyak fikir. Tapi buat elek tak ada. Okay? Berlatih, betul. Berlatih, practice. So kita perlu practice rich mind. Sekarang ilmu semua percuma tau. Kalau you tak tengok TikTok lah, TikTok pun buang masa lah. Kamu tengok YouTube, you boleh cari rich mind. You search saja. How can I make my 1 million dalam kehidupan saya. Banyak orang akan ajar tau. The knowledge is free. Okay? So kalau orang yang berjaya, dia akan pergi cari jawapan. Orang yang sudah miskin kita dilatih dengan inilah poor mind. Ini bukan masalah kita, tapi education system kita dia akan produce banyak orang macam ini. Okay, sebab senang mau control tau, senang mau kawal. Kalau orang bijak-bijak susah, ini dunia sangat susah. So dia akan dari sekolah rendah sampai high school sampai university dia cuci minda kita sampai kita jadi poor mind. So kalau kita mau jadi orang yang luar biasa, mesti kita tukar pemikiran. Dia tak banyak beza. Tapi dalam rich mind kita perlu practice. Okay, masa you rasa down, contoh you rasa tak boleh pergi lagi itu masa yang kita practice rich mind. Okay, satu contoh yang masih berlaku okay, sekarang berlaku adik saya ada sini dia tengah fight 50cc. Okay, saya tahu dia sangat kancong tau, dia sangat panik tau. Dia takut ayo nanti tak jadi macam mana, nanti bulan depan lepas ini 50cc 100cc dari mana. Yes, itu ujian Tuhan bagi. Okay, so sangat biasa. Saya cerita sama dia, semua orang ada lalui 50, 100, 150. Saya sudah ada banyak F2D. Saya tahu itu bukan senang. Okay, itu cabaran yang buatkan kita lebih kuat. Okay, so saya tak bagi banyak motivasi lah. Tapi saya tahu F2D bukan senang. Okay, kalau senang orang biasa boleh buat. Kita bukan orang biasa. Kita orang yang terpilih datang dengan business forever. Kita jadi FBO. Kita adalah orang yang terpilih oleh Tuhan. So kuat ke tak kuat is up to you. You want to have a rich mind? Masih tengok itu orang boleh jadi rich mind ke poor mind? Okay? Tengok masa ada cabaran yang besar, dia boleh kekal tak? Kalau orang yang poor mind, ada cabaran dia sudah lari. Okay, dia mesti, ayo, tak boleh lah, sorry lah, saya tak mau lagi lah. Saya give up lah. Senang, sangat senang give up, semua orang tahu. Betul. Okay,
So ini adalah tips saya. Okay, saya tak tahu tapi ini memang saya guna. Kita mesti dengar, okay, apa mereka mau. Tapi biasa kebiasaan, kalau mereka E dengan S, biasa kebiasaan dia ada masalah ini, okay. Walaupun mereka tak ada masalah tentang ini masalah kewangan lah, masalah, tapi kita pun boleh sell produk. Okay, sebab semua orang ada usus. Kita tunjuk demo pun kita boleh jual produk. Boleh. Macam semalam itu kawan mau cari honey. Tapi saya tak tunjuk honey. Saya terus tunjuk aloe vera dengan Atixi. So dia semua maulah. So itu power of demo. Sangat penting. So kamu ada apa soalan tak? Saya harap malam ini adalah sesi yang semua orang boleh dapat hasil. Kalau kamu ada soalan pun boleh buka mic. So kamu boleh tanya saya. So saya harap saya boleh bagi tips yang bagus. Okay. Boleh tanya soalan. Ya, Sean, ada siapa ada soalan? Boleh tanya. Yes. Anda boleh buka mic saja. Memang allow you buka mic. Tanya je. Jangan malu Jangan malu. Sekarang tanya tak perlu bayar lah. Nanti lepas kelas perlu bayar. Gurau sajalah. Ada apa soalan? Tak ada. Wah, semua sudah faham masalah ada dah satu saja. Kita tak ada buat GP hari-hari. Kita tak praktis. Praktis bermakna tak close pun tak apa. Saya cakap. Tak ada closing tak apa. Itu saya lah. Saya tak tahu upline kamu lain. Untuk saya, closing dia akan datang. Tapi saya perlu... Ya. I nak tanya. I ada kita dah biasa jumpa prospek sebelum ni kan, pengalamannya kadang-kadang tu ada setengah prospek tu dia tak nak dengar lah yang kita cerita ESBI ni, dia orang macam mana kita nak kenal golongan-golongan yang nak dengar, yang boleh dengar yang penerangan yang ESBI, setengah-setengah tu tak nak dengar. Macam mana? Kak Zana, kamu duduk mana? Kamu jual kacang Ya, saya di Manjung. Perak. Manjung, Perak Yep. So orang Perak suka dengar apa? Kalau tak suka dengan E dengan S ESBI apa dia suka dengar? Dia orang dengar macam mana nak buat duit. Betul ke boleh buat duit? Itu sajalah. Okay. Puan Zana, thank you Kak Zana, kamu tahu tak? Okay. Itu E dengan S apa betul-betul beza ES dengan BI? E untuk yang bekerja dengan majikan, employee. Kak Zana pernah kerja dengan employee lah, sebagai employee. Okey, lepas tu sebab kita kata gaji tak cukup, betul, masalah gaji tak cukup pernah alami. Lepas tu berhenti dan bekerja sendiri. Dah kerja sendiri, masa pula kan, duit ada tapi masa pula tak ada masa kan untuk dengan family kan. Bagi Kak Zana betul lah semua ni, memang Kak Zana agree. Cuma orang-orang Kak Zana jumpa tu tak agree. Okay. So itu soalan sudah dapat tangkap dia tau. Dia kata dia macam mana mau cari duit, betul tak? Itu soalan yang dia tanya. Betul? Okay. Dia akan seumur hidup tanya ini soalan. Sebab tujuan dia hidup cari wang saja. Akak faham tak, Kak? Faham. Faham Tapi B dengan I, okay? Especially B dia ada satu misi tau. Misi dia bukan saja wang. Misi dia bagi nilai pada masyarakat. Itu orang poor mind tadi saya ada sebut ini. Asyik fikir wang saja. So ada wang dia pergilah.
So you akan nampak orang ini dia akan tukar kerja ataupun tukar syarikat MLM, pergi buat insurance. Dia cari wang saja. Ada wang boleh dapat dia. Dia tidak ada nilai. Boleh faham tak? Boleh, Tak, boleh. betul tak? Betul. Oh, so kalau dia nak tanya, macam mana boleh cari wang Kak Zana? Betul? Ya, Saya betul. akan tanyalah, itu wang kamu mau berapa banyak? So, itu wang adalah satu tool saja. Saya ini ada satu kod saya hantar. Nanti mungkin kamu boleh cuba. Okay? Orang miskin dia selalu look for money saja. Money. Oh, so nanti you cari dia buat forever. Ada lain business dia okay dia lari juga. Okay? Ini boleh nampak tak saya ini slide? Okay? Kak Jana boleh nampak? Boleh nampak. Oh, saya translate sikit. Someone told me this. 20 tahun yang lepas, it has stuck me since. Okay? If you work for someone else, you are just a cost to them, and cost by nature are meant to keep down. Okay? So, kalau kita bekerja, kita adalah satu cost tau. Oh, kita ada cost panggil apa dalam Malay? Cost. Okay? So, dalam 99% salaries dengan wages never made anyone rich. Sebab pekerja adalah cost. Oh, cost tak akan buat wang punya. Cost. Okay? So, itu soalan bagus tau. Dia macam mana mau buat duit. Okay? Dia tak ada nilai lah. Dia cari wang saja. Oh, dia tak ngam dengan kita punya pemikiran. Sebab kita punya minda how to help more people. Walaupun you miskin, you masih boleh tolong orang dengan sharing forever. So kalau dia kalau dia sudah tanya soalan ini, saya akan cerita terus ambil VIP. Satu VIP kalau kamu jual satu aloe vera, kamu boleh untung berapa. Itu yang saya akan jawab dia. Sebab dia sudah mau tahu boleh untung berapa. Macam mana buat duit. Okay? Ramai orang mau, macam saya kata tadi, first question, siapa buat GEP hari-hari? Kita tahu jual aloe vera boleh buat duit, tapi ada tak kita pergi jual hari-hari? Itu orang, kalau dia tanya soalan ini, sangat bagus, tapi kita perlu praktis lah. Bagi dia praktis. Oh, sampai ini dia semula jadi. Oh, saya harap saya dapat jawab soalan kamu, Kak Zana. Boleh, Kak Zana? Okey, Kak Kak Zana? Zana faham. Boleh boleh So Okey, dia boleh. tak ada lagi apa soalan? Siapa ada soalan lagi? Boleh letak dalam chat juga. Praktis membuat sesuatu berulang kali untuk menjadi mahir, iaitu buat business forever. Yes, betul. Every day belanja. Oh, lagi siapa ada soalan? Oh, kamu punya prospek dengan saya prospek lebih kurang sama Okay? Semua manusia. Okay, so sama punya masalah. Okay, so kadang-kadang satu orang mungkin saya pun akan follow up 2-3 kali baru boleh buat closing. Okay, ada yang mungkin 5 tahun baru datang. Ada. So mesti manusia lah. So lebih kurang masalah manusia sama sajalah. Oh, tak cukup wang lah, tak cukup masa lah, sibuk lah, inilah, itulah, keluarga lah, tak happy lah. Itu manusia punya masalah. Okay, so tak susah sangat. Hanya kita perlu pergi practice. Every day. Maksud saya every day. Sampai sekarang pun hari-hari GEP. Itu sangat penting. Tak semestinya perlu GEP yang penuh, tapi ada peluang kamu sampaikan forever pun cukup. Okay, kalau dia ada masa, kita boleh cakap lebih lah. Tak paksa, tapi kita perlu cipta peluang untuk cerita forever. Okay, kalau tak cipta, kalau kamu punya otak tak ada forever, susah mau berjaya. Sorry. Minta maaf saya sangat straightforward. Okay, you jangan fikir ada itu durian boleh jatuh dari langit. Sorry, tak ada. Perlu praktis, perlu sampai itu sudah jadi dalam darah kamu.
Bekerja sendiri lebih banyak ada masa. Yes. Oh, Cindy. Wah, Cindy ya. Good. Okay. So, jangan kecewa everyone. Kalau kamu mungkin down ke uh, uh, rasa ini 3-6 bulan ataupun tahun ini tak banyak pencapaian, it's okay. It's okay. Sebab itu sudah laku. Tidak boleh ubah lagi. Okay? Jangan kecewa dengan diri sendiri. Okay? So, hari ini, sekarang adalah masa yang paling best untuk kita bermula kehidupan baru. Mulalah bulan ini. Hari ini last day lah. Betul. Bulan esok sudah new day. Nak ubah ke tak nak ubah, kita boleh buat sistem day hari-hari. Nak ubah tak nak ubah, betul-betul terpulang kepada kamu. Tapi saya percaya dalam forever, kalau orang yang berjaya, dia bukan saja ada nasib yang baik, tapi dia ada disiplin yang baik. Dia ada minda dengan programming dalam otak dia, orang kaya. Itu sebab dia berjaya. Yang ini yang saya paling seronok. Okay? Nampak satu orang kerja sama orang lain, tapi dia boleh jadi business owner. Betul-betul business owner. Itu adalah satu benda yang kita tak dapat beli dengan wang. Okay, saya bagi you 1 juta. Contoh saya bagi Sean. Sean, saya bagi you 1 juta. You jadi orang kaya punya minda. Tak dapat. Perlu usaha. Macam kesihatan. Kita mau sihat, kita perlu usaha. Sama saja. Oh, so ada apa soalan lagi, everyone? Oh, saya. Ya. Sean sini sebab rasa kan I nampak ada yang lakan baru yang I tahu lah, okay? Sebab dia pernah cakap dia ada satu masalah, iaitu sebab dia baru join tak lama lah. Jadi dia rasa dia tak ada achievement, dia takut nak buka mulut kan untuk nak buat presentation GEP sebab tak ada benda nak boleh tunjuk. Dia cakap, mungkin dia cakap kan, dia tak sama macam kami, ada kereta, ada income. Ini satulah soalan pertama, dia takut nak buat nak buat presentation sebab tak ada achievement. Yang nombor 2 kan, okay, apa tu, mereka ada banyak kawan, tapi kan mereka fikirkan macam mana nak ice break tak tahu macam mana nak mula untuk nak cakap dengan kawan-kawan dia walaupun masa ada jumpa lah, tak tahu nak ice break. Ya, 2 ni. Tahu nak ice break saya pun pernah laku lah dulu, okay? Saya jemput Jason dulu masa tu kita jemput prospek tau, okay? Saya 2 jam kita sembang-sembang tak cerita forever tau. Pun ada laku. So saya faham feeling kamu sebab takut nanti cakap dia reject saya takut nanti kawan pun ada biasalah kan. So kita bukan, macam saya kata, saya pun manusia yang biasa-biasa lah. Sekejap saya tukar itu setting dulu sekejap So saya mau share lagi satu benda yang sangat bagus. Okay. Kalau tak ada senjata, mintalah pinjam. Okay, saya nak tunjuk satu yang saya tengah guna lah recently. Saya tak tahu kamu sudah dapat ke belum. Kejap mana saya punya folder. Sekejap Okay. Okay, siapa ada soalan, okay, kalau you takut nak buka mic, sebenarnya you boleh type dalam chat room juga. Sebab kalau anda tak tanya, bermaknanya anda rugi satu peluang kan untuk nak tanya Lee macam mana nak buat itu efektif punya presentation ataupun efektif punya GEP. I tahu kan ada ramai orang juga habis dia bentang GEP pun, okay, dia takut dia takut nak buat closing. Dia fikirkan kesianlah nak orang keluarkan, nak kawan dia keluarkan 1,400, 1,500, berapa ada, I tahu, nampak nama dia, okay. Siapa ada perasaan macam ni kan, kalau you type dalam saya dalam chat room sebab mengaku kan sebenarnya ini adalah satu keberanian. Okay, Sifu, saya sudah dapat cari Okay.
nanti saya tunjuk ini, kalau kamu pernah tengok, kamu boleh tak tunjuk satu dalam one. Ini siapa punya statement? Ini Datuk Desmond punya statement. Siapa ada? Bagi satu. Pernah tengok satu. Ada? Siapa ada statement ini? Tak ada. Siapa ada? Ini saya guna tau sekarang. Everyday. Okay, dulu saya guna lama punya statement. Okay, ini sudah boleh cerita banyak tau. Okay, boleh nampak? Sean, boleh nampak? Boleh. Boleh. Okay, saya scroll sekejap. Macam mana mau guna ini? Okay, tunjuk sekali lagi. Okay, so sini. Okay, ini yang I'm using this like every day lah. Okay, so kita scroll sampai bawah. Senang ini cerita. Macam mana saya guna statement ini. Okay, statement ini dia angka dia bonus berapa? Type dalam chat. Bonus berapa? 1 bulan. Boleh nampak? You boleh type dah dalam chat room. Siapa mau ini bonus mesti mau type tau. Jangan malas. Okay, 200,000, 205,531 ringgit 5 sen. Betul. Okay, so macam mana kamu cerita benda ini? Tell me how you tell this story. Kalau you tak ada statement ini, tak apa, nanti boleh share, boleh ambil sama si Fushon. Okay, so macam mana kamu cerita pasal ini? Okay, 200,000. Okay, saya akan pecahkan macam ini. Okay, ini yang sharing saya tengah buatlah hari-hari lah. So 200,000. Oh sorry clear. So 200k. Saya tunjuk kawan 200k ramai orang tak faham tau. Especially pekerja dia Okay, otak dia mesti tak faham. Macam mana 1 bulan boleh dapat 200,000? Sebab saya kerja sampai mati, kaki tangan patah pun tak dapat. So dari 200 ini bonus 1 bulan sebulan. Okay. Sendiri jual okay. Untung runcit berapa? Boleh letak dalam chat tak? Untung runcit berapa? Jual sendiri, untung runcit berapa ringgit? Untung runcit. Untung runcit berapa? Dari 200,000 sini. Maksimum 5,000. Saya tengoklah itu, saya tengok dia punya details 5,000. Jual sendiri Okay. So runcit borong, overriding. Contoh, ini bukan contoh ini betul-betul So VIP jual punya, supervisor jual punya, assistant manager punya berapa ribu? Bonus. Berapa ribu? Dari 200,000 ini. Berapa? Maksimum 15,000. Okay. So yang lain dari mana? Yang lain dari mana? Yang lain daripada 6, 3, 2. Loyalty income everyone. Okay. Loyalty income 190,000. Nampak? Kalau kamu kerja sendiri, sini saja untung kamu. Okay, itu sebab kamu perlu cari kawan. Kalau kamu borong saja, okay, borong dengan runcit maksimum 20,000. Okay, itu sebab Kak Zana, kacang, ada kamu buat borong kacang kamu? Ada? Kak Zana, boleh type dalam chat room. Ada. Borong kamu ada sebulan 15,000 untung. Wah, tak ada lah. Forever Ini 2 mungkin orang sudah cukup tau.
Dia tak perlu ini tau. Ini macam gila. Oi, tak percayalah, tak boleh dapat punya lah. Kalau you tak percaya, dia takkan berlaku. Faham? Dalam forever ini saja, hello, saudara-saudari. Overriding 190,000. 1 bulan. 1 bulan. Yes. Itu sebab kalau saya jual pada macam Kak Zana, kalau saya jumpa kamu, saya mesti akan cerita ini. Oh, saya mesti akan cerita ini. So, saya akan pecahkan details. Okay? Oh, kalau you dapat tools itu pun kamu perlu pandai gunalah. Ini yang cerita saya akan cerita. Tapi dalam sini details, okay? Kalau ada syarikat lain, ada pengedar syarikat lain, okay? Dia akan kata, ini 200,000. Kita punya lebih banyak. Oh, tapi saya tunjuk saja gem bonus, gem bonus, sudah 47,000. Gem bonus 743. Oh, kamu pecahkan informasi yang kamu ada. So, kalau dia tak mau banyak macam ini, tak apalah. Dia ambil 2,000 lah, jual sendiri. Oh, ataupun jadi manager, boleh borong pada orang 15,000. 10 hingga 15,000 lah. Oh, ini banyak kita tak mau tengok. 632. Oh, kalau ini statement kamu tak ada, mesti sekarang ambil sama si Fushon. Okay, you tengok details. Oh, 3% banyak. 632. 632. 10 punya. Ini borong runcit kepada supervisor. Nampak? 63. Ini 13%. VIP. Oh, tunjuk bukti. Dulu, masa Lee dekat MUA, baru-baru saya buat Forever, saya masih ingat itu statement 64,000. Datuk Desmondnya. Oh, kalau kamu zaman saya, kamu faham. 64,000. Oh, sekarang sudah jadi 200. Gila tau ini. Okay? 60,000 pun kita boleh taja banyak orang. Mungkin ini besar sangat lah. Ini sebab orang tak percaya. Oh, orang yang tak percaya, dia tidak akan dapat ini. Oh, rezeki akan bagi saja orang yang percaya. Sebab orang percaya, dia akan pergi usaha. Orang percaya, dia tak ada harapan, dia kata, tak perlulah. Saya tak akan dapat punya lah. Dia negatif sudah. Oh, orang yang percaya, dia, boleh. Kita cuba, kita buat. Hari-hari kita buat. Ini salah satu tools yang saya akan guna adalah, so 205,000 kita boleh taja banyak itu sendirian berhad. So bermakna self-employed. Dia ada bisnes sendiri. Sebab banyak bisnes dia tak ada dapat untung 200,000 satu bulan. Faham? Oh, perlu yakin dengan diri. Betul. Oh, so ini adalah salah satu tools yang saya akan guna. Kita banyak tools lagi. Contoh income yang lain orang, okay, ataupun suri rumah. So boleh guna jugalah. Depends siapa audience kamu. Okay, kita bagi informasi yang dia perlu, bukan kita nak bagi. Oh, ini adalah tools. So apa lagi soalan? Sean, ada tak saya dapat jawab? Oh, okay. Kawan kalau kawan ice breaking biasa tak perlu ice breaking lah. Uh, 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 sebab kawan saya, kalau sekarang you post dalam Facebook, kawan sudah tahu apa you buat lah. So, kalau you takut mau cerita, bermakna mungkin you takut kawan kamu minum aloe vera, badan dia akan rosak. So, mungkin kamu tak berani cakap. Mungkin kamu sendiri pun tak banyak minum aloe vera. Itu sebab kamu takut. Kalau you sudah minum hari-hari, you sudah yakin, you akan cerita. So, kebanyakan kalau tak berani ice breaking, saya rasa sendiri tak yakin dengan produk ataupun sendiri tak yakin dengan diri sendiri. Itu energi sangat low. You tak ada orang mau ikut energi low punya orang. Kalau you yakin dengan diri sendiri, you boleh cakap bila-bila, anytime saja. Okay? Saya harap saya dapat jawab soalan kamu, Sean. Okay, so apa lagi?
Ada satu lagi, ada rakan kan takut nak closing. Sebab mungkin dia fikirkan kawan dia tak ada duit ke tak ada duit. Takut nak closing VIP oh. Dia hanya jual dia satu aloe vera ke, satu ubat gigi ke. Kesian, dia kesian dengan kawan dia. Adik saya ada tau. Adik saya ada. Di Xiaotian ada. Di Xiaotian. Boleh buat sharing lah. Sebab baru petang ini baru dia takut tau. Dia kata, betul lah. Mau closing dia banyak. Dia takut. Ya, Li Xiaotian ada. Boleh buat sharing. Hello everyone. Saya Adik di Pohon. Apa nak saya share? You takut closing kan? Tadi pun you ada satu, apa cerita sekarang? Okay, hari tu I pergi Kuantan. Lepas tu I jumpa I punya Kuantan punya friend. Lepas tu I pun selalu lupa macam mana kita start buat demo lah. So I tahu kawan ni akan support saya punya. So tadi I sudah call dia. Tengah hari I meet saya punya abang. So I call dia. Sebelum I call dia, I cakap dengan abang saya, macam mana I nak cakap dengan dia? Abang cakap, you terus cakap dengan dia. You sekarang perlu tolong, you boleh support tak? Tengok dia mau support you 5cc ke supervisor. You terus terang cakap dengan dia saja. Lepas tu, I cakap I pergi tandas dulu kan. Saya nervous sangat, saya takut sangat. So, I betul-betul pergi tandas. Lepas pergi tandas, I betul-betul call dia. I cakap, you boleh support saya tak itu aloe vera. Dia cakap, okay, tak ada masalah. Nanti I siap facial, I call back you. So, tadi sampai tengah hari pukul 2 lebih, sampai sekarang dia tak ada call back saya. So, sebelum saya masuk Zoom ini, saya suruh call back dia. I tanya dia, tadi you lupa call saya, you facial ke cuci badan, sampai sekarang tak siap facial lagi. So saya call back dia cakap, I boleh support you. You mau beli satu set, I boleh support. Tapi I cakap, sekarang I I betul-betul perlu you punya support kerana I mau fight F2D. So I terus terang cakap dengan dia. Dia cakap, you bagi tahu berapa mau you nak saya tolongkan, you bagi tahu saya katalog, nanti malam ni I bagi you balas. So I tengah tunggu dia punya balas lah. Ini yang I betul-betul terus terang cakap dia apa yang saya mau lah. Boleh tak? Semua rasa boleh tak? Semua kalau boleh bagi 3 boleh. Bagi 8. So 8. Siapa takut closing? Bagi 8 kita doakan kawan dia pun boleh dapat produk yang bagus dengan Li Xiaotian pun boleh capai dia punya goal. Okay? So ini adalah macam saya katalah, itu gambar. Semua takutkan diri sendirilah. Kita pergi closing dulu. Cakaplah dia tak mau pun. Biasa kita buat besar punya lah, 5,000, 8,000. Nanti dia tak mau, mungkin 2cc pun okey. So takut. Masih takut punya. Adik saya pun masih takut. Tapi, macam saya kata, rich mind, dia berani cuba. Okay, walaupun dia tahu dia akan gagal. Dia ada peluang boleh gagal. Tapi dia masih cuba. Faham? You tanya dia excited tak? Sangat excited tau. Dia sangat nervous, tak boleh tidur. Okay? So ini adalah satu contoh. Kalau kamu takut mau buat closing, jangan takutlah. Saya pun takut juga, tapi sudah biasalah. Akan cerita, ini package kita ada promosi. Ini baik untuk kamu. Sebab promosi memang bagus, apa mau takut. Ini salah satu contoh yang baru berlaku. Baru saya buat coaching sama adik saya petang tadi. So, harap semua dapat itu aura ataupun semangat boleh pergi buat closing. Okay? Closing sangat penting. Presentation cantik, kalau tak ada closing pun tak guna. Kamu tahu itu artis tak yang buat lukisan? Okay? Mereka pandai drawing. Lukis saja. Banyak painting sangat cantik. Tapi tak ada nilai sampai itu artis baru sudah meninggal baru ada nilai tahu itu paint. Kenapa? Sebab dia drawing saja, dia tak ada buat closing. Dia pandai drawing saja, draw sampai dia mati baru ada nilai. So
itu adalah siapa belum ada sudah cerita sama kawan belum closing punya, nanti you tulis cari balik WhatsApp, tulis ini belum closing, itu belum closing, call lah. Oh, ada 11 botol aloe vera free 1 botol, betul tak? Betul. So 6 botol free berapa? Free setengah botol, you minum separuh lepas tu bagi dia. Okay, 6 botol free separuh. Okay, so dia sudah mau bayar you, kasih tong lah, ini setengah botol free kamu minum. So itu pun closing lah, betul tak? 6 botol free setengah botol. Okay, so banyak cara kita boleh closing dengan gembira, dengan seronok, banyak kreatif. Okay, so jangan malu mau closing. Closing is the most fun part. Oh, macam mana presentation kamu hebat, you tak closing, bazir lah, bazir. Walaupun itu orang ada peluang mau reject kamu, tapi tak apa. Janji kita buat closing. Okay, so boleh Sean. Ini jawapan yang thank you adik saya. Oh, semua doa 50 cc masih ada peluang lagi, 1 jam setengah lagi. Oh, saya pun sangat panik. Okay, so siapa lagi mau ada soalan? Siapa lagi ada soalan ataupun kan upline kan, you boleh tolong tanya juga, sebab kan mungkin you banyak kali cakap dah, you punya downline kan dia masih fikir betul. Betul, you masuk, you buka, takut mau buka mic pun itu satu masalah. Oh, you tekan saja buka, you cakap. Tak perlu takut punya. Apa mau takut? Okay. Apa malu bosku. Betul. Siapa lagi ada soalan? So saya harap ini presentation, ini sharing sesi saya tak boring sangat lah. So kita boleh borak-borak sikit. Tak ada betul ke salah, tak ada. Yes. Tadi nampak Pausa buka mic. Pausa, hai. Puan Pausa. Morning, Tifu. Morning. Apa khabar, Kak Pausa? Baik. Kamu dari mana? Nak minta doa and then nak inilah sebab macam petang tadi akan ada pergi buat satu GP untuk closing VIP. Dia memang excited, dia memang nak. Tapi sampai sekarang dia belum buat bayaran lagi. Doakan dia akan buat bayaran sebelum pukul 10. Doakan. Ini mau kerja apa? 5 cc ke? 25 cc ke? 5 cc dah settle. Jadi kira extra lah kalau dia boleh masuk VIP. Betul. Last minute boleh punya. Kalau ada niat, ada semangat, call lagi Kak. Jangan lepaskan. Doakan moga dia cepat-cepat bank in, boleh closing. Ya, boleh. Cepat bank in. Nanti call lagi, suruh dia bank in. Okay. Jangan malu. Jangan malu. Nanti dia tak bank in kamu, dia akan bank in saya tahu. Jangan salah bagi nombor kau. Okay, doakan. Saya nak buat macam adik Tifu buat lah. Boleh. Tanya bila mau bank in. Yes. Bukan bila mau main. Bank in sekarang please. Sudah mau closing, cakap sama dia. Jangan malu. So okay, Tifu. Thank you. Semua doa kepada Puan Pauzia. Okay, dia boleh dapat lebih sisi bulan ini. Bulan 11, bulan 12 akan naik pangkat ke, akan capai goal kamu yang lebih tinggi. Boleh Amin. Yes. Thank you. Dalam 59 minit lagi. Okay. Siapa lagi? Okay, tadi Jason tanya kan, kalau sudah buat GP tapi kan masih nak fikir lagi, lepas tu kan nak macam mana nak follow up je? Jason tolong tanya lah rasanya. Okay. Nak fikir lagi biasa kalau fikir lagi dalam Chinese kita ada cakap lah, banyak malam you tidur itu mimpi lebih banyak lah, so tak bagus. Ye chang mong toh. Itu tidur panjang masa banyak mimpi punya, tak bagus punya. So kamu boleh tanya dia apa masalah, mau fikir apa, ataupun kamu ada siapa mau tolong you buat keputusan. Biasa dia tolak pada orang lain. Saya mau tunggu wife saya lah, saya mau tanya siapa lah. Biasa itu ada masalah macam itu. So kita perlu contact itu key man lah. Tengok dia fikir apa. Fikir dia memang biasa saja.
kalau dia mau fikir ya, pun fikir sikit barang saja. Betul ke kamu apa yang kamu cerita? Okay. Nombor 2, ini saya mampu bayar tak? Okay. Nombor 3, siapa akan support saya? Oh, mungkin dia akan fikir benda macam inilah. So, mesti ada benda ganggu dia lah. Itu sebab kalau contoh masa macam 20 hingga 30 hari ya, ini hari yang ramai orang ada gaji. So, kita perlu follow up masa inilah. Oh, sangat penting. Kalau tak ada gaji ya, masa tak ada gaji, you follow up pun dia tak guna. Oh, tapi dia sudah keluar gaji, you tak follow up dia, mungkin dia sudah beli produk syarikat lain. So, follow up itu sangat penting lah. Oh, follow up, never give up. Oh, sampai jadi. Itu cara saya. Okay? So, follow up saja. Tapi jangan kacau dia lah, call hari-hari, janganlah. Okay? Tapi biasa kebiasaan presentation akan dalam 40 minit, 30 sampai 40 minit lah. Maksimum pun 30 minit. Saya dengar cerita dia mungkin 15 minit. Closing saya akan guna 15 minit. Mungkin dia ada soalan, saya boleh bersoal, boleh jawab. So, biasa 15 minit. Biasa 1 jam boleh beres lah. Oh, so ini adalah cadangan saya. Action without vision is a nightmare. Yeah, yes, Mr. Vespa. You're right. Oh, itu action dengan buta-buta, buat buta-buta, tak jadi punya. Okay. So, apa lagi soalan? Last one, last question. Last question. Last call. Cepat. Kita mau bayar lain kali. Bayar aloe vera saja. 1 botol, 1 soalan. Okay. Saya nampak ramai orang baru lah. Oh, tanya semua orang baru yang hadir malam ini. Kita semua terpilih sebab Forever tak ada iklan. Okay. So, masa tak ada iklan, mesti lalui orang. Okay. So, lalui mulut kawan. So, kamu perlu bersyukur dan terima kasih sama kawan kamu yang introduce kamu Forever Living. Sebab kalau tak ada pun kita tak akan bersama di sini. Yes, wah ada manager baru Elaine. Naik manager mana ada Fiona. Wah, Fiona. Yes, Fiona. Mana Fiona? Wah. Fiona sudah ada dekat dalam Diamond Sapphire. communication tu dengan dia. Mana? Bukan mic. Elaine Jimmy. Saya tekan. Give a short sharing. Short sharing. Elaine. Betul nama Hello, Elaine. hello. Sorry, my voice not. Congratulations. Thank you. Celebration. Tanya. Yes, sudah manager. Kita pernah jumpa kan dekat KL kalau tak silap Elaine. Yes, benar. Benar. So sudah manager dalam 2-3 bulan saja. Yeah, next year hopefully lah, doakan boleh full time. Oh, next year sudah mau full time So boleh share pengalaman kamu tak? Apa kamu kerja sekarang dan apa kamu sudah ubah dalam short period of time ini? Yes, Elaine. Sudah drop mana dia? Sudah lari tengok. Line tak bagus sana. Hello, sorry. Ya, boleh. Batuk tadi. Oh, batuk. Pengalaman. Okay, actually sekarang saya tengah bekerja di bank, one of a bank lah, as a sales personal financial consultant, sales line. So yeah, it's very challenging actually because I selalu bagi tahu Fiona stress lah because kena kejar target bank and then the same time kena kejar target untuk Forever. And then lagi terbakar lah tengok fighter FBO yang lain semua fighting. So that's why lah I bagi tahu Fiona, hopefully lah, doakan sajalah next year saya berani untuk lepaskan orang cakap kerja ni lah, sebab ialah kerja hakiki kan. So
doakan sajalah. So next year hopefully boleh sama-sama semua untuk full time and then fight all the trips. Wow, CBM. Ya, tanya Ilin, saya boleh tak saya tanya, itu target bank berapa juta satu bulan? Okay, untuk target bank actually saya ada few products lah. Actually I just joined this new bank in August. That's why macam tengah fikir lah macam mana nak berhenti sebab baru join nanti berhenti orang nak cakap apa kan. So but then that's why saya tengah cari kekuatan untuk tutup telinga biar orang cakap apa. Dan peduli orang cakap apa sebab I'm sure in forever I will be more successful. Yes. Because banyak leader. I tengok tadi income 200,000. Aduh. Tambah dah tak boleh tidur malam ni. So tengok kamu punya sales produk satu jenis produk boleh share tak? Apa jenis produk kamu jual? Saya jual satu first is ASB financing. And then buat education loan. Second, third is the overdraft. And then another one insurance, credit card. Tengok sapu habis semua. So terlampau banyak target. Bila terlampau banyak target, yang satu achieve, satu tak achieve. So commission tu dia tak balance. So orang cakap kerja buat banyak tapi commission rendah. Tapi untuk forever senang nak fokus lah sebab more kepada health ni kan. Kita buat demo cuci Maggi, macam Fiona selalu cakap, cuci Maggi saja pun boleh buat duit. So saya mau share. Upline sector lah. Saya tak puas hati. No. Because dia tengah bekerja kan. So actually apa-apa aktiviti dia buat sebelum jadi manager ni, saya sangat salut sama dia sebab dia masih dalam itu bank punya apa kan. So everything yang dia send pada saya, dia cakap jangan puasa. Sebab I salute dia habis kerja dia pergi share, habis kerja dia akan pergi sharing sampai malam. Dia lewat malam balik tahu, sampai dia dengan mak dia 2 orang pergi keluar selalu. So every time dia buat aktiviti dia akan send pada saya, dia send pada saya. So almost dalam 4 bulan tu memang dia betul-betul pergi buat itu dia punya manager. Wow, sampai dia pun macam dia punya, sebab dia tengah bekerja kan, sampai downline dia asyik tanya dia pun, dia sebab dia masih bekerja kan, lepas tu macam tak ada fokus, macam dia pun stres dengan dia punya kerja kerja dengan bank. Lepas tu ini forever lagi, dia actually dia suka. So banyak orang nak tanya dia macam mana anak ini, macam mana. So dia tak ada masa nak pergi reply. Lepas tu saya lah yang pergi saya pergi tolong dia. Saya cakap mana satu yang mau reply. So kami macam bekerja sama lah. So actually dia seorang yang tidak suka macam show off lah begitu. So dia actually dia punya GEP pun bagus juga. Nanti jadi kita mau dengar dia buat GEP. Ada. Okay, itu saja saya punya sharing. Takut jadi isu lah dengan bank. That's why saya pun dia betul lah apa Fiona bagi tahu. Every time saya buat ni, saya just personal dengan dia, and then bagi awal-awal dah warning dia. Jangan post jangan bagi tahu Even my Facebook pun saya tak berani untuk release show lah, because you know lah banyak mata-mata kan. Sometimes dia curi-curi post. Itu pun hari tu main berani je, profile picture letak background forever. So sampai sekarang belum ada yang bising lah, tapi I know soon or later orang akan cakap. So thank you Fiona. Sebab dia jadi tulang belakang saya juga. Sometimes memang betul sangat stres lah, because kalau orang cakap kena fokus 2 kerja kan memang sangat berat. Tengok yang ni pun, even my mom pun actually bawa balik-balik tanya, bila kita boleh pergi ni, bila kita boleh buat ni. Saya cakap, Mom, my voice sekarang pun tengah rock. Sama bercakap pun memang stres lah, tak dapat buat. Tapi syukurlah hari ini 30 November manage to get my manager. So I doakan semua pun akan berjaya sama-sama di Forever Living. So jangan pandang belakang. Kita terus je 2023, one moment we will be successful in forever.
Amin. Tahniah. Wah, Eileen. Wah, terjadi manager, betul ah. Fiona punya grup. Terjadi. So, ya, nampak ini kerja keras lah. Memang kerja keras. Hello, tak ada CBM ataupun Eagle manager dia malas-malas boleh jadi. Boleh tak ada. Mesti Sebab kerja keras. kan, sebab manager hanya jadi sekali je. You tak perlu repeat buat. So all out satu kali jadi you takkan jatuhnya. So next year sudah mau start. So tengok sangat bagus lah ini ya. You tengok upline sangat seronok. Ini kegembiraan tak dapat beli dengan wang punya. You bagi Fiona 1 juta pun mungkin dia tak seronok macam ini. Sebab dia sudah dapat ubah satu kehidupan satu keluarga. Itu saya rasa priceless lah, priceless. Bukan macam bisnes yang saya punya bisnes mungkin semata-mata untuk wang saja. So itu sangat boring lah saya rasa. Tapi ini sangat seronok sebab kita dapat bantu orang. Kamu mesti enjoy proses ini. Okay, mau bantu orang lain mesti bantu diri sendiri dulu. Okay, so saya rasa sangat panjang satu. Ada lagi, Fiona mau sharing, Fiona. Sangat panjang saya sharing saya. So harap semua dapat manfaat. Okay, dan doakan semua boleh capai impian sendiri. Okay, back to basic 5cc, 25cc. Stick to ini saja. Okay, tak perlu hebat, pandai ikut saja. Okay, so sharing saya sampai sini sahaja. So saya pulangkan pentas ini pada sifu saya, Sean dengan Olive. Thank you. Okay, thank you Lee, thank you Fiona, thank you Eileen, thank you everyone kan yang ada join in. Okay, sama juga. Okay, ready untuk buka kamera. Nanti kami nak ambil gambar sama-sama. Okay, so semua sudah banyak belajar kan, tapi kan yang paling penting, okay, Lee memang banyak kali tekankan apa yang anda belajar kena praktikal. Okay, you tengah 1000 kali pun, malam fikir 1000 kali pun, okay, esok you tak praktikal, kosong juga. Okay, kalau you tengah 1 kali, esok terus praktikal, barulah you ada pengalaman. Ada pengalaman, barulah you akan nampak result. Jadi, praktikal tu sangat-sangat penting. Okay, memang tak ada shortcut. Sebab GEP sudah ready kan. Buku GEP sudah ada shortcut lah. Okay, statement sudah shortcut dah. Semua benda sudah shortcut dah. Ada upline dia, semua ada kan. Semua shortcut ada dah. Jadi, hanya kurang satu je. You punya practical. You pergi penjumpaan. Okay, jangan fikir banyak-banyak. Okay, sebab malam fikir 1000 kali, esok back to normal, tak guna. Esok back to normal, tak guna. Jom, kami sama-sama buka kamera. Lepas tu, ambil gambar. Okay, mari. Untuk nak thank you Lee kan. Okay, memang all out, sharing sangat semua lakan-lakan. Okay, open your camera. Okay, show your face. Mari. Okay, so ready Okay, saya nak ambil gambar kali ini. Okay, VJ driving. Okay, 1, 2, 3. Okay, next page. Okay, 1, okay, 2, 3. Okay. So, last but not least, okay, kami ending dengan kami punya slogan song, dan esok ingat, okay, terus jumpa kawan, terus cakap, jangan fikir banyak sangat. Fikir banyak sangat, tak guna. Macam mana nak ice break, terus je lah. Macam mana nak closing, tanya sajalah, okay. Straight to the point. Jangan pusing-pusing, okay, pusing kiri, pusing kanan, nak depan, nak kostan ke, okay, jangan fikir banyak sangat, okay. So ready untuk nak nyanyi lagu, untuk nak ending. Thank you Lee. Yes, no limit. Go. Yes, no limit. Go. Millionaire. Yes, no limit. Go. Millionaire. Yes, no limit. Go. Millionaire.
Go, go, go. Bye. Thank you. Bye. Bye.